Baik, masih dalam perkembangan Liga Malaysia, Terengganu FC TFC bersedia untuk memulakan saingan Liga Super musim ini. Ketua Jurulatih TFC Tomislav Strandbrückner memaklumkan dia sudah mempunyai senarai kesebelasan terbaik bagi menghadapi perlawanan pertama menentang Johor Darul Ta'zim JDT 24 Februari ini. Jelas beliau, biarpun TFC akan beraksi tanpa pemain naturalisasi Diridon Krasniki dan Habib Harun yang cedera pada aksi persahabatan, namun pasukan tetap akan memberikan aksi terbaik pada perlawanan tersebut. Dalam pada itu, beliau turut memaklumkan TFC berkemungkinan perlu menunggu tirai perpindahan kedua Liga Malaysia untuk mendapatkan khidmat import jika tiada pilihan. Yeah, now we have the few days, not so long time to maybe to choose some more players, foreign players, ASEAN players, and we our scouting team look more to we have to be fast to maybe bring one more ASEAN player. Beliau ditemui pemberita selepas majlis memperkenalkan pemain dan penaja serta belancaran jersey bagi musim ini.